sembang pasal Iki lah. Ingat kat Iki lah. Kat syurga. Kat syurga. Seorang ibu menganggap doanya dimakbulkan untuk membawa anak-anaknya menziarah kubur adik mereka, tetapi caranya berbeza kerana bersama jenazah adik bongsu. Zalifah Hussein, 40 tahun, ibu kepada 14 orang anak, kehilangan dua anak lelaki dalam tempoh kira-kira sebulan selepas mereka menerima rawatan akibat jangkitan virus difteria. Muhammad Haris Haikal Amdin, 2 tahun, setakat ini disahkan meninggal dunia akibat jangkitan virus berkenaan pada 22 Jun lalu. Namun punca kematian Muhammad Rushaidi 11 bulan belum dikenal pasti kerana menunggu laporan lengkap bedah siasat. Dia mahu membawa semua anaknya menziarah kubur Haris Haikal kerana tidak berkesempatan untuk menziarahinya pada Aidilfitri lalu, disebabkan ketika itu arwah Muhammad Rushaidi masih dirawat di Hospital Sultan Abahiyah, Alustar. Harian Metro sebelum ini melaporkan dugaan seorang ibu apabila kehilangan dua anak dalam tempoh kira-kira sebulan akibat jangkitan penyakit difteria. Muhammad Rushaidi meninggal dunia kira-kira jam 3 pagi ketika menerima rawatan di Jabatan Kecemasan selepas didapati tidak sedarkan diri oleh ibunya.